KDM menurut Datuk Peter Anthony ianya akan tetap diteruskan dan telah menerima penyertaan termasuklah dari Brunei dan Sarawak. Dalam Majlis Pemimpin Bersama Rakyat hari ini, beliau juga sempat menyerahkan jersi pasukan kepada pasukan bola sepak Bingkor yang akan menyertai Piala Borneo KDM itu. Untuk perkembangan melibatkan Piala Borneo yang dianjurkan oleh KDM ini juga, ia adalah di peringkat sekarang penyertaan telah kita terima beberapa termasuk daripada Brunei dan juga daripada Sarawak. Dan apabila sahaja senarai pasukan-pasukan yang menyertai kejohanan ini nanti dapat kita susun dan dapat kita lengkapkan keseluruhan termasuk juga peraturan-peraturan venue yang akan kita gunakan. Dan pada hari ini kita juga sempat menyerahkan jersey, bola dan perkakas untuk kegunaan pasukan daripada Bingkor yang akan turun bersama-sama kita untuk menyertai Liga Borneo ini. Dan ini adalah hari pertama anak-anak muda daripada Bingkor akan dapat beraksi dengan pasukan contoh daripada Brunei yang pernah bermain di Liga Malaysia. Begitu juga daripada Sarawak juga pernah bermain daripada Liga Malaysia. Dan ini akan diambil baik ataupun bagi menimba pengalaman untuk kita menarik lebih ramai anak-anak muda kita di peringkat Keningau khasnya di kawasan Bingkor ini. Kejohanan itu kita akan mulai pada bulan 10 oleh kerana Liga Super juga akan bermula pada 26 hari bulan Ogos ini. Jadi pihak FAM pun telah membenarkan untuk kita membuat aktiviti bola. Oh, kita juga akan menyusun kedudukan pertandingan kita di peringkat negeri nanti ini.